So ini dah set racing head block wave 125 65mm lah. So wave 125 65 ni set dia berserta dengan gasket top. Block 65mm Espada wave 125, head 2428 Espada. Hai guys, hari ni kami nak menunjukkan merchandise terbaru kami daripada YouTube Wan Rizwan. Rise and bias. Tuan-tuan dan puan, kepada yang berminat untuk merchandise kami, boleh terus kontak kami. Support daripada tuan-tuan dan puan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk memproducekan video-video baru di dalam YouTube channel kami. So tuan-tuan dan puan, jangan lupa juga untuk stay tune dengan YouTube channel kami, kerana banyak lagi giveaway yang kita akan buat pada masa hadapan. Jom kita tengok video kita selepas ini. So ini dah set racing head block wave 125 65mm lah. So wave 125 65 ni set dia berserta dengan gasket top. Block 65mm Espada wave 125, head 2428 Espada. Set ni memang ada dekat dalam Shopee kita. Tuan-tuan dan puan boleh pergi tengok. Dan Ricky bosku memang terbaik, memang puas hati bosku. Yang kedua, kita ada carburetor wave 125 di sini daripada API. Wave 125 daripada API bosku. Dan di antara carburetor yang memang trusted, yang memang disukai oleh customer. Yang ketiga kita ada dekat sini adalah clutch plate beserta spring clutch. Memang dekat sini tulis 115ZR, tapi sebenarnya clutch plate tu adalah untuk FZ old bosku. FZ 150i old lama. So sebenarnya FZ lama dia menggunakan spring Y15. So terbaiklah. Racing punya bosku, Kevlar tu. Yang ni customer hanya order filter sahaja 48mm, boleh kita layan saja bosku. Yang ni pula adalah customer yang PM kita secara direct dan dia suruh saya buat custom order untuk dia lah. Satu starter relay untuk Kriss. Starter relay ni untuk pengetahuan tuan-tuan puan, kalau Kriss ni semua jenis Kriss 110, 115 atau 120 semua sama starter relay. Tapi untuk cut-up sahaja ataupun rectifier, kalau Kriss 1, Kriss 100, Kriss 100 dan model-model lain lah. Dia tak sama tau. Dan dekat sini pula hyperclash Tobaki lah untuk EX5 yang customer kita order. Satu set bosku, siap clutch plate. Memang sedap ni pakai. 5 spring. Kekuatan pickup mesti bertambah. Dan ini filter serupa macam tadi juga bosku yang customer kita order. Filter 48mm lah. Sesuai, boleh pakai carburetor 28, 24 dan sebagainya. Dan spring valve racing Yamatek. Untuk EF5. Customer kita order secara personal dekat dalam Shopee kita. Dan intake pipe dekat sini bosku. Intake pipe saiz 24-28 pun kita layan juga bosku. Dan blok EF5 Dream 56. EF5 Dream 56 di antara saiz rare yang susah dapat sekarang. Gasket weight 110 53 di sini. Daripada Apple. Dan racing 3-in-1 lah. Carburetor beserta filter beserta intake. Carburetor wave 125 24mm. Customer kita order bosku. Combo lah, combination memang kita ada jual. Head block set 53, head 2327 lah. Daripada Espada beserta dengan gasket top. So satu set semua cantik bosku. Dan satu lagi set dekat sini, customer kita order wave 125 set 57mm lah. So ini adalah barang-barang yang dia akan dapat. Gasket 57, CDI Racing, Camshaft, Hyperspeed, plug Racing,
coil plug Tobaki carburetor NS110 dan blok Espada 57mm bosku. So satu set semua ni kita harap barang akan sampai dalam keadaan selamat dan terbaik bosku. Kita tuan-tuan, customer ni daripada Lazada. Kita boleh tengok dia order 1 ataupun FZ New punya clutch plate Racing Tobaki. So memang terbaik dah bosku. Clutch plate ni ialah clutch plate racing yang merupakan clutch plate yang lagi tahan daripada standard punya clutch plate. Material Tobaki tu sendirilah yang tahan. Yang kedua adalah Camshaft Racing Espada Kriss110. Untuk camshaft ni sekarang ni kita dapat offer dan banyak sangat customer order. Bos boleh tengok dekat dalam Shopee kita, confirm harga menarik. Dan ini adalah set untuk EFI high power yang telah di custom order kan, tapi dia dekat dalam Shopee lah. Customer kita order, kita boleh tengok dekat sini. Camshaft beserta dengan blok, beserta dengan gasket dan juga clutch plate. 2 in 1 lah. Tobaki. So yang ni customer hanya order Kriss spring clutch sahaja, Tobaki Racing. Kita layan. Ni cam tadi, serupa macam tadi juga. Dan ini adalah carburetor dash A 24mm lah. So bosku sekalian, carburetor sekarang harga kau murah, boleh PM kita. Dan ini adalah set racing yang telah diorder oleh customer kita. Set racing untuk Kriss110 65mm. So memang terbaik. Thank you bosku.